Hello, hi, assalamualaikum guys. Kita orang dah sampai dekat Pine Tree Marina Resort. Cepat, lari. 1409, cari. Eh, kita dapat. Nama sama ni? Sama je. Jom. Assalamualaikum. Eh, jaga tu. Wow. Tak sini slipper. Memang macam ni lah. Memang macam hotel lah, memang hotel. Eh, ha, ni pakai macam mana ni? Tengok, tengok ni bilik. Wah. Hah? Ni, ni bilik air ke apa ni? Oh, ni almari. Di sini ada dua bilik. Bilik air. Bilik air tak ada bathtub. Ada lah. Hah? Ada bathtub? Wah! Dia punya bilik air ada bathtub. Wah, best-best. Ini master bedroom. Gelap eh? Buka lampu. Tingginya ada katil. Kenapa ada ni lah? Apa tempat ni lah? Macam mana nak ni? Oh ni ni ni. Dia punya view. Kita ada kat hotel. Oh, setiap bilik ada TV lah. Boleh tengok wayang. Setiap boleh tengok movie. Setiap bilik ada TV. Oh, laundry room. Mana lampu dia nak buka? Mana lampu? Oh, ni kot. Wah, lampu pakai remote. Lampu dia pakai remote. Oh, dia ada. Cik kita punya ni. Yang ni dryer dengan ni dryer ke apa ni? Mesin basuh. Ni macam kat rumah lah, sama kan? Sabar Andi. Sabar dia lah. Eh, ni dryer ke? Ni washing machine, aku tak tahu dryer. Dryer kat sini, ni tempat sidai. Ni tempat sidai. Ni ada iron. Ada iron board. Ni dia bagi. Dia bagi deterjen. Ada microwave. Jom tengok. Kosong. Budak tak excited. Okay. Ni? Ni apa ni? Oh! Wah, tanggihnya. Ingatkan mari. Ingatkan mari. Kabinet. Tu. Wah, lama. Kenapa tak ada apa-apa? Bau busuk. Hah? Busuk? Tak bau pun? Bau ikan. Macam bau ikan? Oh, bawah ada lagi. Wah, bau apa besar. Okay. Atas? Okey, atas tak ada apa. Yang ni view apa ni? Wah, bawah lah. Ada taman. Oh. Okey, ni provided hand sanitizer. Dia bagi face mask, dia bagi hand sanitizing wipe. Okey, yang ni dia sediakan. Letak depan ni dulu, tak apa. Hai! Angkat! 2 hours later. Cuba.
Budak-budak tu tengah tengah mandi bathtub. Jom kita kacau. Ayo sejuk ke panas tu? Panas, campur. Yes. Okay. Tak ada meja tu. Nasi lemak. Ni Umi punya. Umi nak ni. Tunjuk ni dulu. Tunjuk budak ni. Ada di situ. Three hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Sekarang ni kita dekat Pine Tree. Pool dia share dengan Fraser Place. Jom, so kita nak pergi tengok dekat Fraser Place. Okay, jom. Cepat masuk. So, ni kita punya. Hey, pelan-pelan. Oh, ni ha. Betul lah diorang kata indoor. Dia ada kids pool eh? So. Ni budak-budak. Jari kita test dulu. Pergi kat sini. Tepi tu ha. Early the next morning. Then kita orang dah nak check out. So sebelum check out kita nak pergi sarapan dulu. Semalam kita panggil room service, hari ni kita nak ke nak breakfast dekat cafe. Dia punya cafe. Oh, so sekarang ni kalau breakfast dia tak ada buffet tau sebab new normal. So dia boleh pilih Western ada apa ni? Dia ada Western. Lepas tu ada Chinese set, ada vegetarian set, local set dengan ni lah. Kita orang dah check out, dah nak balik. Kita jumpa next video. Bye-bye.